Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau berikan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dirahmati Allah, petang ini insyaallah kita akan mempelajari syarat sah salat. Dalam kitab yang ada pada kita, ia boleh kita jumpai pada muka surat 19. Kita buka muka surat 19, syarat sah salat. Apa maksud syarat sah salat? Maksud dari syarat sah salat adalah perkara-perkara yang mesti kita sempurnakan sebelum kita memulakan solat. Perkara-perkara yang mesti, perkara-perkara yang wajib, perkara-perkara yang fardu untuk kita sempurnakan sebelum solat, sebelum kita memulakan solat, dan mesti terus berkekalan sehingga solat kita selesai. Mesti disempurnakan sebelum solat dan terus berkekalan sehingga solat kita sempurna, sehingga solat kita selesai. Sebelum takbiratul ihram, apa yang menjadi syarat sah solat mesti kita dah sempurnakan, dan sepanjang kita solat ia mesti berkekalan sehingga kita salam ianya terus ada pada kita. Jika kita dah selesai sholat, benda itu masih nak ada ke hilang dan tak lagi memberikan kesan pada sholat. Artinya, jika sholat kita mahu disifatkan sebagai sholat yang sah, jika sholat kita mahu disifatkan sebagai sholat yang sah, perkara-perkara ini mesti kita sempurnakan sebelum kita memulakan sholat, dan terus berkekalan ada pada diri kita, dan terus berkekalan sehingga selesai sholat, sehingga kita mengucapkan salam. Lepas salam, benda itu ada ke tak ada, tak kisah, sebab ia hanya berkaitan dengan sholat. Jika salah satu dari perkara yang menjadi syarat sah solat tidak kita sempurnakan, maka
Boleh jadi solat kita disifatkan sebagai solat yang tidak sah, melainkan nanti ada beberapa keadaan, ada uzur-uzur tertentu, ada keadaan-keadaan tertentu yang Allah maafkan. Tapi dalam keadaan keseharian kita, benda-benda ini mesti kita lakukan, mesti kita tunaikan, mesti kita sempurnakan sebelum kita memulakan sholat. Kita akan perincikan apa yang disampaikan oleh Al-Qadhi Abi Syuja' rahimahullahu ta'ala. Saya akan terus baca terjemahan muka surat 19, syarat sah sholat. Syarat-syarat sah sebelum melaksanakan sholat ada 5. Syarat-syarat sah sebelum melaksanakan sholat ada 5. Dalam pertemuan yang lepas yang kita pelajari adalah syarat wajib sholat. Maksud syarat wajib sholat adalah ke atas siapa sholat diwajibkan, atau siapa yang wajib sholat, siapa yang terkena perintah untuk sholat. Itu syarat wajib sholat. Kita telah pelajari dalam pertemuan yang lepas. Sekarang yang kita akan pelajari adalah syarat sah sholat. Jika buat, sholatnya sah. Jika tak buat, sholatnya tidak sah. Penulis meringkaskan syarat sah sholat menjadi 5. Dan 5 perkara ini nanti kita akan perincikan insyaAllah. Syarat sah ini kita akan baca dengan ringkas sebagaimana yang ditulis oleh Al-Qadhi Abi Syuja'. Kita akan perincikan nanti dengan lebih luas insyaallah. Yang pertama, sucinya anggota badan daripada hadas dan najis. Suci anggota badan dari hadas dan najis. Hadas sama ada hadas besar atau hadas kecil. Jika hadas besar seperti junub, maka orang yang junub jika sholat sah atau tidak sholatnya? Tidak sah. Apa yang wajib untuk dia lakukan? Mandi. Orang yang tak ada air wudhu, sah ke tak sholatnya? Tidak sah. Apa yang mesti dia lakukan? Berwudhu. Ini maksud suci anggota badan daripada hadas. Yang kedua, pada bagian pertama juga daripada hadas dan najis. Daripada hadas dan najis. Najis, perkara yang zahir yang telah kita pelajari beberapa masa yang lalu. Jika ada pada tubuh badan kita dan kita tahu akan benda itu dan ia bukan sesuatu yang dimaafkan, ada pada tubuh badan kita, lalu kita sholat. Contoh, artinya tangan kita ada najis, tangan kita ada najis. Meskipun kita tengah berada dalam keadaan berwudu, kita ada wudu, tapi pada tangan kita ada najis. Jika kita sholat dalam keadaan tubuh badan kita bernajis, adakah sholat kita sah? Tidak sah. Wajib kita bersihkan tubuh badan kita dari najis sebelum kita memulakan sholat. Kita akan perincikan ini nanti. Yang kedua, menutup aurat dengan kain yang suci. Menutup aurat dengan kain yang suci. Yang pertama berarti wajib aurat untuk ditutup. Yang kedua, wajib menggunakan kain yang suci. Jika aurat sempurna kita tutup, tapi kain yang kita gunakan untuk menutup aurat adalah kain yang bernajis, kain yang terkena najis, adakah sholat kita sah?
Salat kita tidak sah. Wajib menutup aurat, dan juga wajib kain yang kita gunakan adalah kain yang suci. Jika kain yang kita gunakan adalah kain yang suci tetapi tidak menutup aurat, adakah salat kita sah? Salat kita tidak sah. Berarti berkaitan dengan pakaian yang kita pakai untuk salat, syaratnya menutup aurat dan suci. Yang ketiga, berdiri di tempat yang suci. Maksudnya, tempat yang kita gunakan untuk sholat adalah tempat yang bersih dari najis. Tempat yang kita gunakan untuk sholat bersih dari najis. Tempat yang kita gunakan untuk sholat maksudnya adalah yang bersentuhan dengan tubuh badan kita. Ketika kita berdiri, ketika kita ruku, ketika kita sujud, semua yang bersentuhan dengan tubuh badan kita dan kain yang kita pakai dalam sholat, itu dinamakan sebagai tempat sholat, dan itu semua mesti suci. Yang keempat, mengetahui masuknya waktu sholat. Mengetahui masuk waktu sholat. Jika kita sekarang buat agak-agak, asar udah masuk, kita belum, tak apalah, sholat kan ibadah. Jika saya ikhlas mesti diterima Allah. Tidak, bukan setakat ikhlas. Sholat asar ada waktunya. Jika kita sholat tanpa kira waktu, maka sholatnya tidak sah. Jika kita tengah sholat subuh, kita tengah sholat subuh, kemudian pada rakaat kedua masa tengah membaca kunut, Allahumma hdini fiman hadait, baru azan subuh, Allahu akbar, azan subuh. Azan subuh. Sah ke tak salat subuh tu? Tak sah. Sah ke tak? Belum masuk waktu. Belum masuk waktu. Ya, kecuali nanti kita tahu waktu dah masuk. Waktu dah masuk. Artinya sebab kita duduk di KL misalnya, azan di radio dah azan. Tapi masjid ataupun surau hari itu Bilal lambat. Hari itu Bilal lambat. Kita tahu yakin Bilal lambat. Berarti solat kita sah. Sebab kita dah tahu waktu dah masuk. Tapi kalau buat agak-agak, ya, buka tingkap dengar suara ayam. Buka tingkap dengar suara, dah pagi nih, ayam dah berkokok. Ayam dah berkokok, kemudian terus solat subuh. Masa rakaat yang kedua dengar azan, solatnya sah ke tak? Tak sah. Apa yang perlu dia lakukan? Boleh sambung solat sampai salam, tapi dikira sebagai solat sunat. Boleh sambung solat sehingga salam, tapi solat itu akan dikira sebagai solat sunat. Nanti lepas solat sunat baru kemudian solat subuh. Kita perincikan semua ini nanti. Dan yang kelima, menghadap kiblat. Yang kelima menghadap kiblat. Kemudian Al-Qadhi Abi Syuja' berkata, dibenarkan untuk tidak menghadap kiblat dalam dua keadaan. Dibenarkan untuk tidak menghadap kiblat pada dua keadaan. Yang pertama adalah fi syiddatil khauf, ketika keadaan sangat takut. Contoh dalam peperangan, orang yang sholat dalam peperangan boleh jadi sholat tidak menghadap ke arah kiblat. Sholat dalam keadaan bersembunyi, sholat dalam keadaan berbaring karena keadaan peperangan, boleh jadi tidak menghadap ke arah kiblat. Atau yang kedua, sholat sunnah di atas kendaraan dalam perjalanan. Sholat sunnah di atas kendaraan dalam
jalanan. Ketika seseorang tengah bermusafir naik bus, dia dah terbiasa untuk sholat duha, maka boleh sholat duha di atas bus tanpa perlu menghadap ke arah kiblat. Sholat sunat duha. Atau bus tersebut malam, dia nak sholat malam, sholat tahajud, maka dia sholat tanpa perlu menghadap ke arah kiblat. Tapi untuk sholat fardu, bus kena berhenti di mana-mana, RNR, kemudian dia sholat fardu di sana. Sama ada dia jamak ataupun tidak, itu terpulang kepada pilihan dan keadaan. Kita perincikan 5 perkara yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja sebagai syarat sah solat. Syarat sah solat adalah perkara-perkara yang wajib kita sempurnakan sebelum kita memulakan solat. Ini tajuknya syarat sah solat. Yang pertama adalah suci tubuh badan. Dari 2 perkara, hadas dan najis. Suci tubuh badan dari hadas dan najis. Yang hadas nih maknanya kena mandi wajib, atau wudu. Yang hadas besar mesti mandi wajib. Yang tiada wudu mesti ambil air wudu. Hadas. Bagaimana pula jika tiada air? Kita dah pelajari tentang wajib tayamum. Jika tak boleh menggunakan air, wajib tayamum. Bagaimana jika seseorang sentiasa berada dalam keadaan hadas, seperti perempuan yang istihadah? Hadas sentiasa ada, darah sentiasa keluar, bukan darah haid, darah istihadah. Atau lelaki atau perempuan yang air kencing dia sentiasa menetes, daimul hadas, hadasnya berkepanjangan, berterusan. Tengah wudu keluar, selepas wudu keluar, masa tengah sholat keluar, menetes. Ya, tidak menetes ke bawah, tapi dia gunakan kain pelapis untuk membuat air yang keluar itu tidak merata-rata, tapi selalu keluar. Berarti orang itu sentiasa berada dalam keadaan hadas, tapi dia mampu untuk berwudu, Bolehkah dia tayamum? Tak boleh, dia mesti berwudu. Tapi wudu yang dilakukan dinamakan sebagai wudu untuk membolehkan dia sholat, sebab keadaan dia sentiasa berhadas. Caranya adalah bagaimana cara dia bersuci? Yang pertama, tengok pada tubuh badan dia ada najis ke tak. Jika ada najis, bersihkan najis. Ada najis, bersihkan najis. Ada najis pada kain, pakai kain yang baharu, yang bersih, atau basuh bahagian yang terkena najis itu saja. Itu yang pertama. Yang kedua, letak sesuatu, kain ke, pampers ke, untuk membuat air yang keluar, air kencing yang keluar tidak menetes merata-rata. Lepas itu baru dia ambil air wudu. Bila masa dia ambil air wudu, setiap masuk waktu
sholat. Untuk maghrib dia ambil wudhu, lepas dengar azan maghrib dia ambil air wudhu. Lepas masuk waktu isya dia ambil air wudhu. Masuk waktu subuh dia ambil air wudhu, zuhur macam itu, asar macam itu. Untuk setiap wudhu yang tadi dia lakukan boleh digunakan untuk satu sholat fardu. Untuk satu sholat fardu. Dan berapa sahaja sholat sunnah boleh dia tunaikan. Untuk sholat fardu semasa itu hanya dilakukan satu. Sebab nanti waktu masuk isya dia akan ambil wudhu yang baru. Masuk waktu subuh dia ambil wudhu yang baru. Tapi cara seperti itu. Berarti dia sholat dalam keadaan telah bersuci, dia sholat dalam keadaan telah berwudhu, dan wudhu yang dilakukan listibahatis sholah, untuk membolehkan dia sholat, bukan untuk menghilangkan hadas, sebab darahnya terus keluar, sebab air kencingnya terus keluar. Wudhu yang dia lakukan tidak menghentikan air kencing, betul? Maka dia tetap dikatakan sebagai orang yang berhadas, tapi Allah Maha Tahu, Allah yang menguji dia dengan ujian itu. Maka sholat yang dilakukan, meskipun masa tengah sholat dia boleh rasa tuh air keluar, sholatnya tetap sah jika dia melakukan beberapa perkara yang tadi kita sebutkan. Yang pertama, tubuh badan bersihkan jika ada najis. Yang kedua, pakai letak sesuatu yang menghalang agar air ataupun najis tersebut yang keluar dari kubul ataupun dubur dia tidak menetes merata-rata. Pakai baju yang bersih, kemudian ambil air wudhu. Kak? Oke. Tadi dah kita katakan dia boleh orang yang berada dalam keadaan daimul hadas, hadasnya sentiasa keluar. Maka untuk setiap sholat fardu dia akan ambil wudhu baharu. Tapi untuk sholat sunat dia boleh sholat sunat sebanyak apapun. Maka dia boleh sholat qabliyah dengan wudhu yang sama. Lepas sholat qabliyah dia boleh sholat fardu tanpa perlu ambil wudhu baharu. Lepas sholat fardu dia boleh sholat sunat sebanyak apapun. Sebelum ataupun sesudah sholat fardu, sholat sunnah tak kisah sebanyak apapun boleh. Contoh, dia nak sholat tahiyatul masjid dulu mungkin, kemudian sholat sunat wudhu, kemudian sholat yang lain, baru kemudian dia sholat fardu. Dibolehkan selagi wudhunya tidak batal dengan perkara-perkara yang lain. Selagi wudhunya tidak batal dengan perkara-perkara yang lain. Okay. Misalnya kalau masih keluar darah, jadi pampers itu harus dibuka setiap waktu, jadi setiap kali masih sebelum sholat atau boleh. Betul. Iya. Tadi yang kita dah sebutkan, bersihkan dulu tubuh badan dari najis. Maknanya untuk setiap sholat fardu dia akan tukar pampersnya tuh dengan yang baharu, akan tukar dengan yang baharu. Sebab setiap sholat fardu dia mesti bersihkan dulu tubuh badannya. Sekali lagi, ini jika ada kemudahan dan ada kemampuan. Terkadang seseorang sudah berada dalam keadaan yang uzur yang dimaafkan, darah di mana sahaja, luka, kemudian air kencing sudah merata-rata,
untuk dibersihkan susah. Maka ketika ada kesusahan, agama sentiasa memberikan kemudahan. Tapi dalam keadaannya hanya dia istihadhah, benda lain boleh buat, maka dia wajib untuk bersihkan dulu tubuh badannya dari najis, pakai yang baharu yang masih suci, ambil air wudhu, baru kemudian sholat. Kak, sholat? Ini kes yang kalau dikata cikgu kan, ada kes berlaku di mana masa dia terbatu atau dibersin saja dia akan keluar. Sama. Maknanya dia kena dia kena habiskan solat tu, lepas tu dia kena bangun sekali lagi tak? Betul tak? Okey. Ini keadaan yang tadi salisul baul, orang yang sentiasa keluar hadas. Hadas ni boleh jadi kencing atau istihadhah atau keluar angin terus. Sama ada pada setiap masa atau pada keadaan-keadaan tertentu sahaja. Contohnya jika dia stop tak bergerak macam ini, memang tak keluar. Diam je macam ini tak keluar. Bergerak sikit keluar. Batu sikit keluar. Ruku terkeluar. Sujud terkeluar. Sama keadaannya. Ya. Artinya dia berada dalam keadaan daimul hadas. Apa yang kena dilakukan? Tengok ada najis ke tak pada tubuh badan. Jika ada, bersihkan. Selepas bersihkan, pakai sesuatu yang tadi boleh menghalang agar dia tidak menetes merata-rata. Kemudian yang ketiga, ambil air wudhu ya, untuk setiap waktu sholat, dan boleh sholat meskipun perkara itu terjadi masa dia tengah sholat. Masa tengah sholat bersin, keluar. Masa tengah sholat batuk, terkeluar. Tak payah qadha dah. Macam tadi sama keadaannya. Ya, solatnya adalah solat yang sah. Suci tubuh badan dari hadas, dan yang kedua adalah najis. Tubuh badan mesti bersih dari najis. Najis yang telah kita pelajari, ya. Tubuh badan kita jika ada najis maka wajib untuk kita bersihkan. Kecuali najis-najis yang dimaafkan. Contoh najis yang dimaafkan adalah yang sentiasa keluar dari tubuh badan kita. Orang tengah terluka, keluar darah, maka dimaafkan. Terluka, darah adalah najis. Nanah juga najis. Tapi kerana ia keluar dari tubuh badan kita, kita tak boleh kawal, kita tak boleh berkata kepada luka, sekejap saya nak solat, jangan keluar dulu, nanti lepas. Tidak boleh, dia akan terus keluar, mengalir darah, menetes. Darah tetap najis, tapi dimaafkan. Yang kedua, najis yang dimaafkan adalah najis yang tak boleh dilihat oleh mata. Najis yang tak boleh dikesan. Najis yang tak boleh dikesan. Masa tengah solat ada lalat. Kita boleh nampak lalat, tapi kita tak boleh nampak najis yang dibawa oleh lalat. Sebab lalat boleh jadi pergi ke bangkai, lalat boleh jadi hinggap di najis kemudian terbang ke kita. Maka ianya dimaafkan. Bukan bermaksud lalat dan najisnya adalah suci, bukan suci, najis tapi dimaafkan. Yang ketiga, najis dimaafkan adalah najis yang sangat sedikit. Najis yang sangat sedikit. Ada nyamuk ke, masa kita tengah sholat kita pukul nyamuk, ataupun tai cicak, najis cicak, sedikit, dimaafkan. Yang keempat yang dimaafkan adalah najis yang di luar kawalan, susah untuk kita kawal. Seperti contoh yang kita dah sebutkan adalah bulu kucing. Bulu kucing najis,
Kenapa najis? Sebab kita tak boleh makan bulu kucing. Tak boleh makan. Kumpulkan bulu kucing, jadikan sup. Tak boleh. Dia najis. Dia najis. Tapi ada pada tubuh badan kita, ada di sejadah kita, ada di katil kita, ada di kerusi kita. Semua tak boleh dikawal dah. Ia dimaafkan. Najis yang tidak berada, yang susah untuk dikawal, itu dimaafkan. Ini perkara pertama, suci tubuh badan dari hadas dan najis. Ada apa persoalan berkaitan dengan suci tubuh badan dari hadas dan najis? Jika tidak, kita masuk kepada yang kedua. Kita perincikan yang kedua, menutup aurat dengan kain yang suci. Menutup aurat dengan kain yang suci. Okey. Sebelum masuk pada poin yang kedua ini, maaf terlepas pandang saya berkaitan dengan najis. Berkaitan dengan najis. Jika kita solat dan pada kain yang kita pakai ternampak ada najis yang tidak dimaafkan. Apa contoh najis yang tidak dimaafkan? Ada darah yang bukan darah kita. Darah kita yang kita tengah terluka, terkena pada kain kita, itu dimaafkan. Tapi yang tengah terluka di rumah kita, anak kita, tangannya kena terpotong. Nampak masa kita tengah solat, najis itu ada pada kain yang kita pakai. Jika kita buka kain itu, aurat tidak terdedahkan, maka kita buka bahagian kain itu dan solat tetap sah. Tapi jika kita buka kain itu menyebabkan aurat kita ternampak, maka batalkan solat. Boleh dipahami isunya? Jika kalau lelaki mungkin dia letakkan serban, dia selendangkan serban, dan masa tengah solat nampak pada serban itu ada darah anak kita yang terluka, bukan darah sendiri, maka dia letakkan ke tepi serban tersebut, solatnya sah. Solatnya sah. Kenapa? Sebab darah tersebut ada pada sesuatu yang sekarang telah kita jauhkan dari diri kita. Bukan lagi menjadi pakaian yang kita pakai dalam solat. Tapi jika perempuan bahagian atas telekung ada terkena najis tadi, darah, jika dibuka ternampak semuanya, maka batalkan solat. Sebab apa? Sebab jika dia solat batal, maka wajib solatnya dibatalkan untuk sama ada dia tukar kain yang lain atau basuh apa yang najis yang nampak itu. Kita akan masuk pada poin yang kedua, menutup aurat dengan kain yang suci. Berarti ada dua perkara. Yang pertama menutup aurat, kedua dengan kain yang suci. Dalam perkara ini, di antara perkara yang kita boleh faham adalah lelaki atau perempuan yang solat dengan sempurna menutup aurat, meskipun kain yang dipakai adalah ketat, maka solatnya sah. Sebab ketat atau tidak ketat bukan menjadi syarat sah solat. Ketat atau bukan ketat tidak menjadi syarat sah solat. Perempuan sekarang mungkin banyak yang pakai baju renang. Orang banyak jual sekarang baju renang yang boleh menutup semua aurat. Dia solat dalam bilik hotel seorang diri dengan hanya memakai
pakaian renang muslimah tadi. Ketat ke tak ketat? Ketat. Tapi dia solat seorang diri di dalam bilik hotel, solatnya sah ke tak? Solatnya sah. Kenapa? Menutup aurat. Dan apa yang dipakai adalah kain yang suci. Boleh ke dia buat macam itu pergi ke surau? Tak boleh, bukan kerana solatnya tidak sah. Tak boleh sebab tidak boleh menampakkan kepada lelaki yang bukan mahram bentuk tubuh badan. Bukan kerana ternampak aurat, tapi syarat pakaian ketika kita berhadapan dengan manusia itu syaratnya lebih ketat dibandingkan dengan syarat pakaian dalam solat. Meskipun yang terjadi dalam kebanyakan kehidupan kita terbalik. Rasa masa nak solat ni, kena tutup semua. Pakai pakaian yang selabuh-labuhnya. Tapi masa berjumpa dengan manusia seketat-ketatnya. Itu yang salah. Itu yang tak betul. Sebab dalam solat, jika dia solat, perempuan tengah solat, lelaki pun sama. Lelaki tengah solat, perempuan tengah solat, sempurna tertutup aurat, tapi ketat solatnya sah. Solatnya sah. Tapi dia keluar rumah dalam keadaan seperti itu, meskipun pakaian yang dia pakai sah untuk digunakan solat, tak boleh. Sebab hukum hakam berpakaian dalam solat dengan hukum hakam berpakaian berhadapan dengan orang lain, dengan orang awam adalah berbeza. Di mana untuk pakaian yang digunakan oleh kaum muslimin dan muslimat berjumpa dengan orang lain, standarnya dalam agama lebih besar, lebih banyak dibandingkan dengan pakaian yang digunakan untuk sholat. Ya, kepatutnya apa yang dipakai keluar itu dipakai untuk sholat, telekung pergi untuk kalau kita ikut kepada standar pakaian itu. Kenapa? Sebab dalam sholat tak mesti memakai telekung, tak mesti pakai yang longgar. Dalam sholat boleh memakai pakaian yang boleh memakai pakaian yang ketat. Tapi ketika berjumpa dengan manusia, berjumpa dengan orang yang bukan mahram kita, bukan ahli keluarga kita misalnya, maka selain dari ia menutup aurat, juga tidak boleh memakai pakaian yang ketat yang mensifatkan lekukan tubuh badan. Ini berkaitan dengan menutup aurat. Yang kedua, dengan kain yang suci. Dengan kain yang suci. Bolehkah perempuan solat dengan memakai kain sutra? Boleh. Boleh. Telekung terbuat dari sutra, baju sutra, tudung sutra, kaum perempuan boleh pakai solat sah. Bolehkah lelaki solat dengan memakai kain sutra? Haram lelaki untuk memakai kain sutra. Tapi jika itu sahaja yang ada dipakai, solatnya sah. Karena sutra adalah suci. Kain sutra adalah suci. Haram bagi lelaki memakai kain sutra, sutra yang asli. Bukan sutra sintetik, bukan sutra yang asli. Haram ke atas kaum lelaki untuk memakainya. Yang bercampur boleh, tapi yang murni sutra itu diharamkan. Menutup aurat dengan kain yang suci. Mula dari awal solat sehingga akhir solat. Jika semasa kita tengah solat tanpa sengaja aurat terbuka, masa kita tengah solat tanpa sengaja aurat terbuka, tertiup angin, anak tarik, cucu tarik ke, atau kucing tarik kain yang kita tengah pakai, ternampak aurat tanpa sengaja,
Batal kita sholatnya. Sholat batal jika dibiarkan. Jika kita biarkan, tak apalah, tengah panas, sejuk sekarang. Jika kita biarkan aurat ternampak masa kita tengah sholat, maka sholatnya batal. Tapi jika segera kita tutup kembali aurat itu, jika segera kita angkat kain itu, jika segera kita tutup balik aurat itu, maka sholatnya adalah sah. Ya. Dan yang dimaksud dengan aurat adalah apa yang menutup aurat adalah ketika orang yang jauh berada, orang yang ada di depan kita, belakang kita, kiri kanan kita tidak nampak. Ya. Bukan orang yang sengaja turun ke bawah. Ya, jika orang sengaja kepala diturunkan ke bawah, maka boleh jadi ternampak aurat, tapi itu bukan perkara yang dituntut di dalam agama. Pada masa Rasulullah SAW, sebahagian dari sahabat Nabi SAW memang kain yang mereka pakai tidak labuh. Kain yang mereka pakai hanya sebagian besar dari mereka sampai betis, pertengahan betis. Kaum lelaki maksudnya. Sehingga jika mereka sujud dan kita tunduk ke bawah, boleh nampak apa yang tak patut ternampak. Ya, dan itu jika terjadi seperti itu tidak dinamakan menampakkan aurat. Sebab untuk melihatnya kita perlu menunduk. Dalam keadaan normal tak nampak, maka aurat mereka tertutup. Menutup aurat dengan kain yang suci. Yang ketiga, berdiri di tempat yang suci. Jadi yang seperti tadi kita sebutkan, tempat yang bersentuhan dengan tubuh badan kita dan kain yang kita pakai dalam sholat mesti suci. Tempat yang bersentuhan dengan tubuh badan kita atau dengan kain yang kita pakai dalam sholat mesti suci. Masa kita berdiri, masa kita ruku, masa kita sujud, masa kita duduk, semua yang bersentuhan dengan tubuh badan kita atau kain kita mesti suci. Apa yang tidak bersentuhan dengan tubuh badan kita, apa yang tidak bersentuhan dengan kain yang kita pakai, meskipun ada najis, tidak mengganggu sholat kita, tidak menjejaskan sholat kita. Contoh, kita sholat pada sajadah. Kita sholat pada sajadah. Ketika kita berdiri, hanya bahagian ini mungkin yang akan terkena dengan kaki kita ataupun kain yang kita pakai dalam sholat. Masa kita tengah sujud, mungkin akan bertambah. Ini. Ketika kita tengah sujud. Jika pada sajadah kita ada najis, di sini ada najis, di sini ada najis, sebesar apapun najis itu. Ya, kucing yang tak pandai lagi untuk buang najis di tempat yang kita dah sediakan, dia buang najis di sini masa kita tengah sholat. Tapi ia tidak bersentuhan dengan tubuh badan kita atau pakaian yang kita pakai masa kita tengah sholat. Maka sholat kita sah. Sholat kita sah. Sebab dia bukan tempat sholat. Tapi sejadah kan tempat sholat. Sejadah memang kita gunakan untuk sholat, tapi tidak semua bahagian dalam sejadah itu bersentuhan dengan tubuh badan kita ketika kita sholat. Jika kita sholat di satu tempat yang kita nampak ada najis, kemudian kita letakkan tikar di atas tempat itu,
Jika najisnya basah dan naik ke atas, basah semua, jadi bernajis, maka tak boleh kita gunakan untuk sholat. Tapi jika najisnya kering dan kita hamparkan kain ke, sajadah ke, karpet ke, tikar ke, plastik ke, apa saja kita letakkan di atasnya, maka tubuh badan kita tidak bersentuhan dengan najis, kain kita pun tidak tersentuh dengan najis, maka sholat kita sah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sholat di atas kendaraan. Kendaraan ini unta ke, kuda ke, keledai ke, dia selama dalam perjalanan kadang buang najis, tapi Nabi tak duduk di tempat keluar najis. Nabi duduk di atas, di belakangnya. Kuda tuh, unta tuh, dia buang najis, itu urusan dia. Tak ada kena mengena dengan solat yang dilakukan oleh Nabi SAW di atasnya. Oke. Berdiri di tempat yang suci, maksudnya nih tempat yang kita gunakan untuk solat mesti suci. Masa kita berdiri, masa kita ruku, masa kita sujud. Jika kita solat di tempat yang sempit, ketika kita ruku, mana nih? Ketika kita ruku, ini tempat yang sangat sempit nih. Ini ruku menghadap ke sana, ini kepala nih. Ini kepala. Kepala bersentuhan dengan dinding yang ada di hadapan dan belakang pun bersentuhan dengan tempat yang sangat sempit. Jika ini ada najis, sekarang terkena kepala kita, berarti kita sholat bukan di tempat yang suci. Artinya suci ini bukan saja bawah, atas juga. Jika kita memang tinggi sangat dan kepala sampai bersentuhan dengan atap tuh ada najis, maka sholat kita tidak sah. Maksud berdiri di tempat yang suci bukan sahaja masa berdiri, masa ruku, masa sujud, masa duduk, semua bahagian yang kita gunakan untuk sholat wajib suci. Ini insya Allah mudah. Kita akan masuk pada yang keempat. Oke, tuh. Saya nak balik yang kedua. Oke. Menutup aurat. Menutup aurat. Jadi kalau dia pakai pakaian yang ketat, semuanya di rumah sah. Sah, betul. Kalau di luar, kalau kita di tempat luar, dia pakai itu pakaian itu haram. Betul. Kita kalau dia semuanya sah. Sebaiknya sah. Contoh sama ada lelaki ataupun perempuan. Kadang lelaki pun pakai pakaian yang ketat. Dipakai pakaian untuk swimming ke, ya memang tak layak dan tak patut dia keluar di hadapan orang ramai dalam keadaan berpakaian seperti itu. Ya. Tapi jika dia sholat dalam menggunakan pakaian yang ketat tadi dalam bilik rumahnya, seorang diri ataupun dengan istri dia, dengan anak dia, maka sholat dia sah. Dia sholat di masjid pun macam itu, sholatnya sah. Tapi apa yang dilakukan tadi adalah benda yang haram. Haram tapi tidak menjejaskan sholatnya sah ataupun tidak. Sholatnya tetap sah. Artinya, maaf, jika ada perempuan, dia memang memakai pakaian yang ketat untuk pergi ke pejabat, tak sepatutnya seperti itu. Tapi kemudian masuk waktu sholat, dia ambil air wudhu dan pakaiannya memang sempurna menutup aurat, tapi ketat. Pakaian itu sah untuk digunakan untuk sholat. Dia nak sholat di surau ke, dia sholat di masjid ke, sholat di mana, sholatnya semua disifatkan sebagai sholat yang sah. Jika dia memang berada di tempat dalam kumpulan yang semua kaum perempuan, contoh dia berada di kampus yang semuanya kaum perempuan, dia pensyarah ke atau dia pelajarnya di kampus tersebut semua perempuan, dia memakai pakaian yang ketat dan tidak ada kaum lelaki di sana, semua kawan-kawan dia, maka dia sholat, dia pergi keluar dari bilik dalam keadaan seperti itu dan sholat berjamaah dalam keadaan seperti itu,
maka solatnya adalah solat yang sah. Apa yang tadi kita sebutkan, ia tidak menjejaskan solatnya sah ataupun tidak. Yang keempat, apa yang kita jumpai di sini adalah mengetahui masuk waktu solat. Mengetahui masuknya waktu solat. Solat fardu ataupun apa-apa solat yang berkaitan dengan masa wajib dilakukan pada masa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika kita sholat tanpa ambil kira waktu, hanya berasaskan kepada sangkaan, maka sholat itu tidak sah. Meskipun bertepatan, hanya berasaskan kepada sangkaan. Di rumah tak ada jam, tak ada apapun. Pagi-pagi kita terbangun, pergi ke tandas, terus ambil air wudhu, terus sholat subuh. Tak apalah, mestilah dah masuk waktu subuh ni. Tak tengok matahari, tak dengar apapun, dia sholat subuh. Maka meskipun ia dah masuk waktu subuh, sholat yang dilakukan tanpa ada pengetahuan akan masuknya waktu, maka sholatnya tidak sah. Ada kes yang di negeri utara kan, dia tak ada satu atau dia Malam selalu, siang selalu, betul. Dia mana, saya dengar dia cakap, dia kata dia sembahyang ikut waktu di Mekah. Okey. Yang pertama, ketika kita berbicara tadi, mengetahui masuknya waktu, kita mesti solat dengan keyakinan, kepastian bahwa waktu telah masuk. Maka sesiapa yang solat, masa dia tengah solat, dia baru ketahui bahwa waktu baru masuk, maka solat yang dia lakukan tidak sah. Solat maghrib ke subuh ke zuhur asar semua dia makan sebagai solat yang tidak sah. Dalam perkara ini ada beberapa pengecualian. Yang pertama adalah orang-orang yang tiada jalan bagi mereka untuk mengetahui waktu solat. Tiada jalan untuk mengetahui waktu. Ini tak terjadi pada kita. Tapi bayangkan orang di penjara di tempat yang gelap, seperti ulama-ulama dahulu misalnya. Ada yang di penjara di tempat yang gelap, tak diperkenankan untuk melihat matahari, tak boleh bezakan pagi ke siang ke malam ke apa. Maka dia solat ikut kepada jangkaan. Sehari dia solat 5 waktu. Sehari dia solat 5 waktu. Ini keadaan yang pertama. Tiada jalan untuk dia mengetahui masuk waktu solat. Keadaan yang kedua adalah, itu yang tadi ada dalam soalan, orang yang berada di tempat, orang yang berada di negeri, yang siang berkepanjangan, malam berkepanjangan berbulan-bulan. Maka berkaitan dengan perkara ini, ada beberapa pandangan yang saya kira lebih mudah untuk diamalkan adalah mereka kena melihat kepada negeri-negeri jiran mereka yang memiliki waktu yang normal. Waktu yang normal maksudnya siang dan malam 24 jam. Sama ada malam lebih panjang ataupun siang lebih panjang, tak kisah. Selagi satu hari satu malam ada 24 jam, maka itu dikira normal. Maka cara yang paling cantik untuk mereka ini adalah tengok kepada negeri yang paling berdekatan, negeri yang paling
negeri yang paling berdekatan untuk mereka ambil waktu sholat, waktu puasa. Waktu sholat, waktu puasa ikut kepada negeri yang terdekat yang ada 24 jam satu hari. Ada siang, ada malam. Itu pandangan yang saya kira lebih mudah untuk diamalkan. Kalau untuk melihat kepada Mekah terlalu jauh, kenapa ke Mekah tak ke Madinah? Kenapa yaitu terlalu jauh. Dan juga perkara seperti ini pernah ditanyakan oleh sahabat Nabi SAW ketika Rasulullah tengah bercerita tentang Dajjal. Kata Rasulullah, hari akan berkepanjangan. Satu hari bagaikan 1 tahun. Ada yang 1 hari bagaikan 1 bulan. Ada yang 1 hari bagaikan 1 minggu. Maka sahabat bertanya, bagaimana kami sholat ya Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan, buatlah perkiraan. Maksudnya perkiraan difahami dengan maksud dalam 1 hari 1 malam kita ada kewajiban sholat 5 waktu. Dalam sehari semalam apa yang kita fahami adalah 24 jam kita ada sholat 5 waktu. Jika di tempat itu memang tak ada siang dan malam 24 jam, maka kita yang paling mudah adalah tengok kepada negeri yang paling dekat, dan waktu dia 24 jam, ada siang, ada malam. Disitulah kita ikut waktu puasa, disitulah kita ikut waktu sholat. Mengetahui masuknya waktu sholat berkaitan dengan poin yang keempat ini, ya. Jika kita sholat di akhir waktu, artinya dah masuk waktu. Tapi bahagian akhir dari sholat kita tunaikan, waktu dah habis. Contoh sholat asar dah di penghujung waktu. Sholat asar dah di penghujung waktu. Masa kita bangkit rakaat kedua atau ketiga atau keempat, azan maghrib. Masa kita bangkit rakaat kedua, ketiga, keempat, azan maghrib. Adakah sholat kita batal? Tidak, sholat kita tidak batal. Kita sambung, sempurnakan sholat. Wajib kita sempurnakan sholat kita. Dan sesiapa yang boleh sempurna 1 rakaat sebelum habis waktu, maka tetap disifatkan sebagai orang yang sholat pada waktunya. Sesiapa yang boleh 1 rakaat, sesiapa yang boleh 1 rakaat sholat sebelum waktu habis, sebelum azan waktu selanjutnya, maka tetap dinamakan sebagai orang yang sholat pada waktunya. Tapi orang yang baru takbiratul ihram dah azan, baru takbiratul ihram untuk sholat asar dah azan maghrib, maka sholat dia disifatkan sebagai qadha sholat. Sholat dia dinamakan sebagai qadha, sebab waktu dah habis. Tapi tetap wajib sholat, tetap sah sholatnya. Teruskan sholat sama macam yang pertama tadi, dan tak perlu sahaja aku qadha sebab memang dah lambat dah. Ya, tanpa niat qadha, malaikat yang tulis amalan kita tahu kalau kita lambat. Maka tak payah beritahu malaikat ini qadha. Al-Imam An-Nawawi mengatakan niat qadha itu tak diperlukan, bukan tak boleh. Niat qadha tidak dituntut. Mengetahui masuk waktu salat. Ada saya terbaca kalau sembahyang di akhir waktu itu tidak dijalankan 10 minit untuk masuk waktu itu, tempo itu tak digunakan sembahyang. Okey. Dalam tempoh masa 10 minit ke sebelum berakhirnya waktu,
di antara waktu yang makruh untuk kita sholat sebenarnya. Artinya maksud dari apa yang tadi Datuk tanya dan soal adalah kita tidak dibenarkan dengan sengaja membiasakan diri untuk sholat di akhir waktu. Tak apalah, zuhur, asar pukul berapa hari ini? 4:28. Tak apalah, nanti saya sholat zuhur 4:20 lah. Tak boleh, bukan tak sah sholatnya. Artinya 4:20 masih waktu zuhur, tapi ia sudah waktu karohah, waktu yang kita tidak digalakkan untuk dengan sengaja melambat-lambatkan sehingga masuk waktu itu, penghujung waktu sholat. Tapi jika ada uzur, ada satu perkara yang mendesak yang perlu kita lakukan, maka tak apalah, saya kena tolong orang ini dulu, tak apalah, saya kena bantu dia dulu, orang yang tengah kemalangan, orang yang tengah kebakaran, orang yang tengah kena curi, kemudian dia menangis, dan kita perlu untuk berada dekat dengan dia agar dia tidak stres ke apa. Itu perkara-perkara terdesak yang boleh menyebabkan kita melambatkan sholat. Yang terakhir adalah istiqbalul qiblah, menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Jika kita berada di dalam Masjidil Haram, wajib dada kita hadapkan ke arah Ka'bah. Wajib kita hadapkan dada kita ke arah Ka'bah. Jika kita berada di luar Masjidil Haram dan tak tahu mana Ka'bah tapi nampak Masjidil Haram, maka memadai kita menghadap ke arah Masjidil Haram. Jika kita berada jauh dari Mekah, jika kita tak tahu macam mana boleh lurus ke arah Ka'bah, memadai untuk kita menghadap ke arah Mekah. Padahal Mekah luas. Artinya jika kiblat ke arah sana, saya sedikit ke arah kiri, sholat tetap sah. Meskipun jika kita buat garis lurus, ini tak sampai ke Mekah nih, sampai ke Zimbabwe. Dia tak sampai ke, tapi kita tak ada tuntutan itu. Bahkan Rasulullah SAW pernah mengatakan kepada para sahabatnya, ma bainal masyriqi wal maghribi qiblah. Antara timur dan barat adalah kiblat. Sebab ketika mereka berada di utara, kiblat ada di selatan. Ketika mereka ada di selatan, kiblat ada di utara. Maka mana saja, artinya kita ke kiri sedikit, ke kanan sedikit, tidak lurus ke arah kiblat, maka sholatnya tetap sah. Ya, artinya itu yang sering terjadi di rumah kita. Kita sholat kadang sejadah kita betul ke sana, kadang sini sedikit, kadang situ sedikit. Boleh, ya, boleh orang yang jauh dari apa. Dan juga kiblat adalah Ka'bah dan semua garis lurus ke atas. Kiblat adalah Ka'bah dan semua udara yang lurus ada di atas. Artinya orang yang sholat di atas hotel dekat Masjidil Haram, dia tak perlu sholat di tempat yang miring, sebab nak menghadap ke arah Ka'bah. Ka'bah ada di bawah sini, tak perlu sholat macam itu. Sebab Ka'bah jika seandainya Ka'bah dibina tinggi ke atas, boleh. Sebab kiblat adalah arah Ka'bah. Kiblat adalah arah Ka'bah.
kiblat yang dibina oleh Nabi Ibrahim rendah. Artinya kiblat yang kita nampak sekarang sama ada 2 kali lebih tinggi ataupun 3 kali lebih tinggi dari Ka'bah yang dibina oleh Nabi Ibrahim. Ka'bah yang dibina oleh Nabi Ibrahim rendah, sebab Nabi Ibrahim membina sesuatu yang bentuknya macam rumah rendah, mungkin 8 kaki ke 7 kaki, rendah. Kiblat ataupun Ka'bah yang dibina oleh Nabi Ibrahim. Kemudian ketika kaum Quraisy membina kembali Ka'bah, dia buat lebih tinggi dan pintunya pun dibuat tinggi. Pada zaman Nabi Ibrahim, pintu ada di bawah. Orang nak masuk ke Ka'bah tak perlu guna tangga. Tapi zaman Quraisy sebelum masa Rasulullah SAW, mereka katakan kadang kucing masuk, kambing masuk, kuda masuk, budak-budak masuk, maka mereka buat pintu yang tinggi. Tangga mereka sorok. Kalau nak masuk letak tangga. Itu maka apa yang kita nampak sekarang bukan batu-batu dan bukan bentuk Ka'bah yang dibina oleh Nabi Ibrahim dahulu. Itu lebih tinggi, sekarang tinggi sangat kan? Ya, bolehkah kita pegang apa namanya? Batu atas? Tidak, tinggi sangat. Tinggi sangat, itu sudah ditambahkan. Maka jika Ka'bah dibuat tambah tinggi, maka semua adalah kiblat. Boleh kita umat Islam kemudian sepakat atas nasihat Imam Malik untuk jangan ganggu Ka'bah. Sebab dulu pernah beberapa masa sebelum masa Imam Malik, Ka'bah bertukar bentuk ikut kepada pemerintah. Ada pemerintah, wah, saya nak tukar baliklah bentuk Ka'bah, ditukar balik. Pintu diturunkan balik ke bawah. Kemudian ganti kerajaan, kenapa pintu ada di bawah? Taikkan lagi ke atas. Akhirnya ketika Imam Malik ditanya tentang isu ini, beliau memberikan nasihat yang diamalkan oleh semua pemimpin selepas masa itu. Dia mengatakan, jangan jadikan Ka'bah mainan kerajaan. Jangan jadikan Ka'bah sebagai mainan kerajaan. Bertukar kerajaan, bertukar Ka'bah. Maka sejak masa itu Ka'bah usaha untuk dikekalkan dalam bentuk yang ada pada masa itu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Menghadap kiblat ada pengecualian. Yang pertama, ketika keadaan sangat takut, sama ada keadaan berperang ke, ada binatang buas ke, keadaan yang kita tidak boleh solat menghadap ke arah kiblat. Sama keadaannya ketika seseorang tengah naik perahu ke, naik kapal terbang, dan tidak boleh solat menghadap ke arah kiblat karena takut terjatuh, maka ia dibolehkan. Yang pertama karena takut, pengecualian yang pertama karena takut. Yang kedua adalah orang yang melakukan sholat sunnah di atas kendaraan ketika bermusafir. Berarti syaratnya ada 3 pada poin yang kedua. Yang pertama, sholat sunat, bukan sholat fardu. Yang kedua, di atas kendaraan, bukan di tanah. Yang ketiga, dalam perjalanan ketika bermusafir. Jika lengkap 3 syarat ini boleh. Jika tidak, maka tak boleh. Contoh, nah pergi dari rumah, pergi kemana? Ke NSA ke Giant ke, nak sholat duha dalam perjalanan, boleh ke tak? Tak boleh, sebab bukan dalam perjalanan bermusafir. Bukan dalam perjalanan. Perjalanan di sini maksudnya bukan dalam perjalanan bermusafir. Kalau nak balik kampung boleh. Tapi nak pergi ke surau, dari rumah ke surau naik kereta, tak apalah. Saya solat
qobliyah subuh dalam kenderaan. Tak boleh sebab bukan bermusafir. Kemudian yang kedua, meskipun bermusafir, jika dah keluar dari kenderaan, dah masuk di surau RNR, tak apalah, saya ini musafir, boleh solat menghadap mana saja. Tak boleh, hanya boleh ketika dalam kenderaan. Ya. Kemudian salah satu dari 3 syarat itu adalah solat sunnah. Solat fardu tak boleh. Solat fardu mesti kita turun dari kenderaan, kita tunaikan di tempat yang kita boleh menghadap ke arah kiblat. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ini 5 syarat sah solat. Syarat sah solat mesti kita sempurnakan sebelum kita solat, dan ianya berkekalan sehingga kita salam. Ianya berkekalan sehingga kita salam. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ada apa-apa soalan? Ada berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari ini atau soalan yang lain? Ya Kak, coba. Oke, kita tengah bermusafir, kita tengah dalam perjalanan. Dijangkakan kita akan sampai di destinasi pada waktu asar. Adakah kita boleh solat zuhur dan asar di atas kenderaan, atau kita solat zuhur dan asar jamak takhir di tempat destinasi kita? Jika kita mahu yang terbaik, maka kita akan solat zuhur dan asar ketika kita sampai di destinasi kita, sebab di situ kita boleh lakukan ia dengan sempurna. Tapi kita akan paham bahwa saya tahu saya akan sampai di sana pada waktu asar, tapi sampai di destinasi ini tak mesti, melainkan VIP. Kita bicara tentang saya sampai di destinasi kena beratur lagi, cari bag lagi, tunggu anak lagi, gendong anak lagi, yang ini tukar pampers lagi, susah. Jangan kakak, tak apalah, sholat di atas kapal terbang lebih mudah bagi saya mungkin. Maka boleh mana-mana yang kita rasa lebih mudah. Sholat yang dilakukan di atas kapal terbang sah, dan sholat yang kita lakukan di destinasi kita selepas masuk waktu asar itu lebih cantik. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Tuan, ada soalan? Oh, sama soalannya sama, oke? Alhamdulillah. Oke, jika tiada soalan lagi, maka kita tutup majelis ilmu kita. Ada satu hadis yang saya kongsikan. Ini berkaitan dengan kain yang suci, kain yang berkaitan dengan poin-poin yang kedua. Hadis di mana Nabi dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, dia mengatakan ketika Nabi SAW tengah solat, Nabi tengah solat, tiba-tiba para sahabat melihat Nabi SAW membuka alas kaki dan letakkan di tepi. Kemudian sambung solat. Nabi tengah solat, buka alas kaki, kemudian letak di tepi kiri. Kemudian selesai solat, Nabi tengok ke belakang. Nabi melihat para sahabat letakkan alas kaki di sebelah kiri mereka. Maka Nabi bertanya, kenapa semua letakkan alas kaki di situ? Maka mereka menjawab, masa kami sholat, kami melihat Rasulullah membuka alas kaki, maka kami pun ikut seperti apa yang Nabi buat. Kemudian Nabi SAW mengatakan, jangan lakukan itu, jangan buat macam itu. Tadi Jibril datang kepadaku dan memberitahu kepadaku bahwa ada kotoran, ada najis pada alas kaki yang aku pakai. Artinya, apa yang kita pakai dalam sholat wajib bersih. Tapi ketika kita sadar bahwa ada najis, maka kita wajib
buka. Dan alas kaki jika kita buka, ianya tidak menjejaskan aurat. Selendang ke, jaket ke yang kita pakai, ketika kita nampak ada najis kemudian kita buka, maka ianya tidak menampakkan aurat. Dan pergerakan tadi tidak membatalkan salat. Pergerakan yang kita lakukan untuk menyempurnakan syarat sah salat adalah pergerakan yang tidak membatalkan salat. Itu makna dari hadis, dan itu berkaitan dengan poin yang ketiga, berdiri di tempat yang suci. Maka tajuk yang disampaikan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab itu pun adalah salat di tempat yang suci dari najis, ya, dan perintah untuk membersihkan najis sebelum kita salat. Wallahu ta'ala a'la wa alam, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.